sudah saya pohon sedikit waktu, kerana kita tidak dapat laksanakan ini semua tatkala mentadbir negeri-negeri, karena banyak kuasa ini di dekat pusat. Tetapi saya yakin insya-Allah saudara dapat bertahan mendoakan, kerana kita mau perubahan itu secara aman dan transisi yang baik. Walaupun perubahan berlaku, saya memang ucap terima kasih pada kerajaan-kerajaan dulu dengan berbagai kelemahan mereka, kerana setakat yang berlaku, walaupun ada fail hilang, walaupun ada pintu dikunci, tetapi sekurang-kurangnya tidak berlaku apa-apa pergaduhan ataupun rusuhan tatkala kita ambil alih kuasa dari negeri. Jadi saya ucap terima kasih kepada UMNO dan Barisan Nasional untuk itu. Mudah-mudahan bila mereka memberikan melalui proses pengalihan kuasa di peringkat kebangsaan, ia juga berlaku cara transisi yang aman dan tertib. Karena sebab itu saya memilih untuk menjelaskan kedudukan sebenar pada malam ini, dasar-dasar yang kita nak laksanakan. Kita bukan ambil alih kerana seperti mana mereka tuduh kita ni gila dengan kekuasaan, berempas pulas tak peduli apa, nak pegang tampuk kekuasaan atau nak menimba kekayaan. Sudah kita terpaksa memikul amanah ini bersama untuk menyelamatkan negara kita. Politik kita sekarang tidak menentu. Orang tak tahu bila Perdana Menteri akan pergi. Orang tidak tahu siapa yang akan ganti. Sebab itu kita kena tolong jelaskan bahawa kita memilih untuk memberikan suatu jawapan yang baik, jauh lebih baik, yang mampu dilakukan oleh pemimpin UMNO dan Barisan Nasional. Dan saya sebut sistem politik, peta politik berubah, sistem ekonomi berubah, mutu pendidikan diangkat supaya kita lantik orang-orang yang terbaik mengurus, dan ini belum dapat kita laksanakan. Dan ini janji kita, kemudian kita rumuskan 5 janji kita kepada rakyat. Saudara diminta untuk berikan perhatian, karena kita tidak pilih untuk menjadikan percaturan politik itu adu domba. Saya juga bagi pandangan dan nasihat pada kerajaan-kerajaan negeri, tumpu membangunkan negeri dan mentadbir dengan baik. Jangan berdendam dengan apa yang pernah berlaku sebelumnya. Kalau ada rompakan besar, kita kena ambil tindakan. Tapi kalau ada kesilapan kecil yang berlaku, kita harus maafkan. Dan ini membolehkan kita meneruskan kerja kita mentadbir negeri-negeri ini dengan baik. Sudah akhir sekali saya sentuh soal pribadi, karena malam ini saya diperingatkan, dan Azizah juga agak sentimental pada malam ini, sedih juga, kenangkan derita lalu. Memang 10 tahun sudah berlalu. Semasa saya diheret, dipukul, ditelanjangkan dan diaibkan, kemudian dihadapkan ke mahkamah kangaroo, menolak semua bahan bukti kita, mencerca dan mengaibkan, dan saya terpaksa merengkok kesunyian dalam penjara 6 tahun. Sudah keluar, saya pikir saya sudah bebas. Tidak, saya terpaksa bertugas di luar negara karena dinafikan kedudukan. Mau diserahkan jabatan, bukan dalam perniagaan, dalam parti politik keadilan pun
dilarang. Tetapi alhamdulillah, suara rakyat, suara keramat. Rakyat telah memberi keputusan. Kalau orang tanya, Anwar, apakah yang kamu merasa paling puas sekali? Keputusan hakim? Tidak. Kenyataan melepaskan saya? Tidak. Alhamdulillah, yang saya puas sekali ialah bila rakyat membuat keputusan membebaskan saya. Saudara-saudara sudah berjasa kepada saya, bukan saya berjasa kepada saudara. Saudara-saudari mendoakan saya, saudara-saudari berempas pulas, dipukul, dipenjara, dibuang kerja, dihina oleh kerana nak pertahankan saya. Saya terutang budi dengan saudara-saudara. Ini saja yang saya mampu. Orang kata saya ada berbilion ringgit di luar. Saya yang mampu bukan menyerahkan uang kepada saudara-saudara. Saya tidak ada uang pribadi sama saya. Walaupun dalam kursus-kursus biru tata negara di bawah kelolaan Perdana Menteri Datuk Abdullah Badawi, fitnah ini diteruskan tanpa rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala atau takut dengan fitnah yang terus sampai hari ini. 3 hari yang lalu saya ziarah sahabat saya, Tuan Guru Ustaz Hadi Awang di Terengganu, yang alhamdulillah beransur pulih, dan kita doa keselamatan beliau, kesehatan beliau. Tapi diberitahu oleh salah seorang pegawai, isteri dia baru selesai kursus biru tata negara. 4 hari 70% daripada kursus menyerang saya, khianat kepada negara, jahanamkan kepentingan Melayu, ejen Yahudi, sahabat Amerika. Dan ini terus menerus. Maknanya mereka belum pun taubat dan insaf. Sudah saya sebut untuk menyatakan, kalau orang kata selesai, belum selesai. Orang ini belum puas hati sehingga tengok kita kena pukul teruk. Orang ini belum puas hati sehingga keselamatan kita nanti terjejas. Jadi sebab itu saudara, kita harus teruskan dengan agenda perjuangan kita. Saya pohon kepada saudara supaya gunakan kebijaksanaan sebaiknya. Tak apa, ini biasa.